أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون Hai Assalamualaikum good people Welcome back to Ashraf channel Guys, it's been a while Kita dah kembali semula ke Seram Isnin Untuk malam ni kita nak bercerita dengan korang tentang pemujaan Ah, Banyak benda kalau kita cerita pasal puja-pemuja ni kan? Contohnya bomoh, Ha, kedai makan And sebagainya lah ha, Tapi ini dua cerita Yang kita nak cerita Dengan korang malam ni ha, Korang kena dengar sampai habis lah Alright guys Jangan lupa tekan like Subscribe juga Hit bell notification Kita layan Seram Islam macam biasa Kita layan intro dulu Let's roll it Okay guys, cerita yang pertama ni dihantarkan oleh Acap. Ha, kejadian ini berlaku pada tahun sekitar 2008. Ulama dah. Nama dia Mi. Dia nak kenal diri dia sebagai Mi. Ataupun nama sebenar dia Syahmi. Dia kata, ha, yang ni bagus. Dia tak kisah pun nama dia disiarkan. Dia kata macam <laughs> tu. Alright. So Syahmi ni dia uh, Merupakan seorang anak tunggal Dalam satu family ni Dia dah berumur 37 tahun dah Ketika berlakunya hal ini Dan mak ayah dia waktu tu pun dah 60 lebih lah Mak ayah dia ni Duduk sama-sama dengan dia Since dia pun tak berkahwin lagi Dia kata And dia merupakan seorang yang Orang kata apa uh, tak ada pilihan lain lah Memang kena jagalah Mak ayahnya And Ayah dia ni Kalau korang nak tahu Dia tak sihat sangat And dah tak kuat sangat berjalan Sebab ayah dia punya umur pun Dah, dah melangkau Lebih kurang 60 Ke 70 macam itulah And while mak dia pun Dah 60 Tapi amak Mak dia ni masih gagah lagi lah Boleh berjalan apa semua Cuma bapak dia ni Boleh berjalan Cuma tak kuat Dia ni kata Dia Ada impian Untuk membeli Sebiji rumah Banglo tau ah, Dekat kawasan Yang berada dekat Area ledang Alright Dia kata Waktu ni Macam mana lah, Rumah ni dibeli atas macam broker yang orang panggil Aku pun tak tahu nak cakap macam mana Tapi uh, Terms dia macam itulah Dia beli atas orang Ah, ha, macam tu Okay Kau, uy, Dapat rumah tau oh. Dapat beli rumah kan Dulu uh, Duduk Mungkin duduk rumah Bawah Sekarang dah ada rumah dua tingkat Satu Achievement baru lah Of course lah kita sebagai anak Kita nak benda tu kan Okay Jadikan cerita Dia dengan uh, Mak ayah dia ni pindah ke rumah tersebut pada bulan Disember. Alright. Uh, biasalah barang-barang dia dibawa masuk sebab dia orang tinggal bertiga so barang tu tak ada dah banyak sangat. So dalam masa tempoh seminggu macam tu, uh, aku bawa masuk semua barang-barang yang aku ada cap. Aku cubalah dengan hikmat kawan-kawan aku apa semua. Ah uh, kita orang try untuk masukkan. Maklumlah aku ni tak ada adik-beradik. Kan? Okey. Selepas kami dah berkemas apa semua, ada kawan aku ni ingat kan, dia kata, "Oh biasanya kalau tempat baru, rumah baru ni, baiknya kita buat doa selamat." Dia kata macam tu. Lepas uh, tu aku macam terfikirlah kan nak buat doa selamat. Sebab aku last duduk rumah yang aku duduk sebelum ni. Uh, sebelum aku membesar kat situ. So aku tak tahu mak ayah aku buat macam mana kan. Tapi ayah aku pun ada cakap benda yang sama. So buat doa selamat apa semua. So malam itu uh, aku decide untuk buat satu uh, doa selamat ke kecilan lah. Ada permulaannya semua benda Okey cap. Tapi aku tak tahu nak kata benda ni seram ke tidak. Tapi okey rumah aku ni fully furnished. Yang penuh dengan aircon Atas aircon Bilik aircon Dapur aircon Depan pun aircon And masa berlakunya Keadaan aa, Apa ni Doa selamat tu Kita orang Bukalah semua aircon kan Nak tetamu datang Kita orang ada jemput orang masjid aa, Yang area-area kat situ Bila dia dah buat apa semua Ustaz datang kan, Kita dah duduk apa semua Kita orang nak buat bacaan yasin Doa selamat sebagainya Aku tak tahu cap Kenapa Waktu tu Aku rasa rumah aku bahang sangat And aku boleh nampak reaction orang-orang yang datang tu macam ah, ah Pak Imam yang baca Yasin tu sampai berpeluh-peluh Padahal aircon semua buka tu uh, 16-18 tu uh, dia punya suhu kan So aku jadi macam Fahal lah eh? Sebab aku pun rasa sedih panas tu dan bila dah habis baca semua-semua, tetamu dia jamu makan, dan diorang pun beransur balik, ada seorang ustaz ni, nama dia Ustaz Mahmud. Dia datang ke aku, dia kata, awak tuan rumah ke? Ya, saya tuan rumah. Nama saya Syami. Aa, boleh panggil saya Mi je. Oh, Mi. Mi, ni ustaz nak ingatkan, rumah ni a, bukan apalah. Awak rasa kan apa yang ustaz rasa. A, kita pun dah baca doa apa, semua kita ikhtiar lah. Eh. Saya harap, jelah awak jagalah rumah ni baik-baik. Semayang apa semua Sebab kita tak tahu kan Kita pun orang baru Tapi lama-lama insyaAllah semua ok Oh tak apa Ustaz Terima kasih Terima kasih sangat-sangat So bila Ustaz tu dah cakap macam tu Aku jadi macam Penasaran lah kan Apa benda pula rumah ni macam tak ada apa Seminggu aku masuk rumah ni Sejuk je semua benda ok je kan Tapi aku tetap ambil Ambil, ambil, ambil kisahlah apa yang Ustaz tu cakap Kita take note lah Happy per kan Malam tu settle macam Kita orang dah kemas apa semua Member, Member aku yang ada dekat situ pun Dah tolong kemas Kawasan tu Settle Okay Kita orang settle dalam pukul Satu setengah pagi Lebih kurang Aku Masuk ke bilik air Masuk kaki apa semua Aku Turun bawah Aku tengok mak ayah aku Ha, orang pun dah nak tidur Mak ayah aku ni tinggal dekat tingkat bawah cam. While aku berada di tingkat atas Bilik dekat rumah tu ada empat je ha, So mak ayah aku satu bilik Aku satu bilik lah Lagi dua ni memang kita orang biar kosong lah ha, Satu bilik ni bilik tetamu Dan satu lagi ni bilik store ha, So ada empat bilik Kita orang asing lah kan Sebab mak aku takkan aku nak duduk atas Dia orang tua kan Bahaya kalau duduk atas Aku dah settle apa semua Aku pun nak tidur macam Okey, Macam biasa Kita dah penat cap Apa benda jadi pun kita dah tak sedar dah Tapi cap Dalam pukul Dua setengah pagi macam tu Aku terjaga sebab Dekat luar tingkap aku tu Aku dengar bunyi angin yang kuat gila Dia macam Huff <yulur> <yul> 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 Macam tu Aku pun macam Eh Aduh Dah nak hujan ke ni kan ha, Tapi waktu tu macam Aku terdengar juga Bunyi tingkap aku ni Macam diketuk tapi tak ada apa-apa yang lah sebab dekat rumah luar rumah aku ni ada satu pokok besar uh, and uh, dia punya ranting tu pun dah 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 mencucuk-cucuklah dekat dinding tu eh dekat tingkap tu uh, sebab aku pun tak ada masa sangat nak kemas kan so benda tu aku rasa macam uh, whatever lah kan tapi waktu aku tengah nak menggali cap ke arah belah kanan badan aku aku ternampak cap ke okay, area tingkap aku tu dia ada macam something yang terjuntai tu cap. Aku tak sure apa tapi aku boleh bagi bayangan kat kurang yang itu adalah seperti rambut yang panjang menutup hampir separuh tingkap aku waktu tu. Aku pun tengok aku syah. Wish, apa tu? Tu aku tu ingat ustaz tu cakap macam tu. Oh, ustaz aku cakap oh, lazim, stop lazim, lazim. Aku pun selubung dan aku pun tidur cap. Malam tu settle. Malam kedua, kami tidur. Lepas seminggu aku berkemas apa semua. Siang macam biasa, cap. Kita orang busy berkemas. Aku berpura tiga je dengan mak aku, dengan ayah aku. Yang kemas biasanya aku dengan mak aku. Kita orang buatlah mana yang mampu. Malam tu dah penat, cap. Malam tu dah penat. Dalam pukul 9 lebih macam tu aku dah terlelap dah. Sampailah satu ketika, cap. Aku terdengar sekali lagi bunyi ketukan tingkap tu. Dia macam tak, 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 tak. Aku pun buka mata. Waktu aku tengok jam 2.40 minit pagi Aku tengok tingkap tu And dekat luar tu Aku nampak macam ada Macam angin lah Angin dia memang tengah kuat lah And bila aku tengok Kat arah tingkap tu cap Aku ternampak sekali lagi Bayangan macam rambut tu Macam aku cakap tadi kan Ada dekat area situ Aku macam Eh Apa benda ni kan Sebab semak, eh, sebab pagi tadi Aku tengok Dekat tingkap tu Tak ada benda tu Ah ha, tak tahulah bila malam nampak ke ada kotor ke kat situ kan. Aku pun bangun daripada katil aku untuk pergi tengok apa yang ada dekat area situ. So aku pun berjalan cap menuju ke tingkap aku. Okey tingkap aku tu macam ni. Tingkap aku tu macam ni yang kau kena buka, krap. lepas tu kau kena tolak itulah macam tu. And bila aku nak sampai ke arah tingkap aku tu cap, aku ternampak dekat hujung uh, pintu tingkap tu ada macam something yang menjala jala tau. And bila aku usha, aku tengok Eh ini bukan ranting ni Aku pun datang dekat Aku datang dekat Aku pun pegang Benda alam yang menjala tu Surface dia sama macam Macam rambut kita Ini rasa dia Memang itu rasa dia Aku dah tak sedar hati Aku tu Eh ni rambut siapa kat sini ni tak nah, aku pun tak tahulah Aku tak fikir panjang Aku pun buka tingkap aku tu Aku nak tengok Apa yang ada kat kawasan tu lah Mana dah tahu ada benda-benda Yang tertinggal ke apa kan So aku pun menjenguk Ke arah kiri Dan ke arah kanan nah, Tak ada apalah aku nampak Cuma yang aku nampak Just pokok besar tu And then uh, Suasana lah kan Rumah aku kiri kanan kan Tak ada apa Pasal aku pun tengok gambut tu Aku tengok gambut tu Dia macam ke arah bawah bawah uh, satu batu tau yang dekat ada di tingkap aku tu. So aku pun menjengah lah cap nak tengok dekat bawah tu. And bila aku jengah cap, no, dekat bawah tu aku ternampak ada satu makhluk warna hitam muka dia yang aku nampak mata dia lah warna putih tapi muka tu hitam gila. Tengah pandang aku berkelip. Ui, waktu tu aku tak fikir banyak ah. Ha. Memang terperanjatlah. Gila kau. Aku tak tahulah apa perasaan tu aku aku, aku waktu tu And aku Belai Aku nak belai keluar Daripada bilik aku tu lah Takut punya pasal And bila aku keluar macam Daripada bilik aku tu Dekat sebelah bilik aku tu Ada satu bilik store tau And aku terdengar Dalam bilik store aku tu Ada bunyi macam krug rung, krug rung. Macam barang bergali-gali Dekat dalam tu And waktu tu aku jadi takut Aku jual Aku masuk balik Dalam bilik aku And bila aku masuk balik Dalam bilik aku Sebab apa Aku nak ambil telefon aku Aku nak call ustaz tu Ustaz Mahmud semalam Dia ada panggil nombor telefon Dia kata kalau apa-apa jadi Call dia So aku pun dial nombor dia And then aku try call Aku try call, try call, try call Tak dapat Try call, try call, try call Tiga kali tak dapat, oh, dapat dek. ha, Waktu tu aku tak, tak tahu lah nak buat apa Apa yang aku fikir waktu tu cap Aku nak pergi rumah ustaz tu malam ni juga Aku pun pergi dekat area bilik aku tu Ada satu kotak kunci Aku ambil kunci kereta, kunci rumah Aku terus berlari turun bawah Pergi masuk kereta tum, Lock Aku pun start kereta Aku start Kereta boleh start lah Biasa cerita tu kereta tak boleh start kan Tapi kereta dia boleh start So aku pun nak gerak lah rumah ustaz aku Eh tapi bila aku nak tergerak tu cap, Aku pun teringat Mak ayah aku dalam rumah tu lagi Kan apa-apa jadi kan Ayah kan Takkan aku nak lepas diri seorang pula Aku pun tak fikir banyak cap. Aku keluar daripada pintu kereta aku Aku masuk balik dalam rumah tu Nak pergi angkat mak ayah aku tu Pergi kat rumah ustaz tu ha, So apa-apa jadi Biar dia dekat tempat ustaz tu And bila aku masuk dalam rumah cap, Aku buka je pintu tu Aku nampak Mak dengan ayah aku tu Tengah berjalan Daripada bilik dia Nak keluar juga Waktu tu Eh, dah lah bapak aku tu jalan pelahan Terbungkuk-bungkuk ha, Lepas tu, mak aku macam tengah papah Dia nak bawa keluar lah So, aku lah ke arah dia orang Macam, mak, mak, mak nak pergi mana ni? Uh, mak, mak, mak ikut, mak, mak ikut, mak ikut mi lah Mi, mi nak pergi rumah ustaz ni uh, uh, Kita, kita, kita sekali, kita pergi sekali Lepas tu, mak dengan ayah dia pandang dia Angguk Angguk ah, Okay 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 Jom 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 jom, jom. Ah, subuh, Dia pun angkat lah um, Ayah dia Mak dia Bercepatkan langkah And then masuk dalam kereta Dia letak dua-dua tu kat belakang Dia tutup Tum tum tum, bum, Dia tu gerak Pergi rumah ustaz tu So dia pun drive Pergi rumah ustaz tu Rumah ustaz tu punya perjalanan pun Agak seram juga Sebab kau kena masuk Macam uh, hutan sikit kat depan tu ada kuburan, kuburan Melayu sikit Baru jumpa rumah ustaz tu Bila aku dah sampai Dekat rumah ustaz Mahmud tu Aku pun berhentikan kereta Aku pun bagi salam Assalamualaikum ustaz Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum. Ustaz tu pun keluar daripada pintu rumah dia. Aku pun cakap "Ustaz. Ustaz tolong saya, Ustaz. Rumah rumah saya kena ganggu, Ustaz. Ustaz tolong saya, Ustaz. Uh, kamu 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 datang pukul berapa ni? Tak tak tolong saya, Ustaz. Saya saya emergency sangat. Rumah saya tu tadi uh, saya saya nampak saya tak tahu dia nampak apa. Ah, ah, ah okey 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 okey. Ah, marilah marilah kita ke rumah awak dulu. Tapi tapi ustaz, kat rumah ustaz ada siapa-siapa tak? Boleh boleh jagakan mak ayah saya ni sebab saya risau lah kalau dia kat rumah tu apa-apa jadi. Mak ayah kamu kat mana? Ada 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 ustaz kat belakang, kat belakang. Ah, ustaz tu kata ah suruhlah dia orang keluar. Ah, okey kejap, kejap kejap. So aku pun berjalan daripada eh, ustaz tu pergi ke belakang pintu. Ah, kereta aku. Aku pun buka pintu kereta aku cap nak bagi mak ayah aku keluar lah And waktu aku buka pintu tu cap. Aku tu beranjat gila Sebab Dekat dalam kita aku tu Tak ada orang langsung macam Tak ada Sepanjang perjalanan 3km tu tadi Aku siap bercakap lagi dengan mak ayah aku Sebab aku cerita dengan dia apa yang jadi Patutlah dia orang tak bercakap apa-apa Aku tak tahu aku bawa siapa apa Waktu tu aku pun pandang ustaz tu Ustaz tu kata dah jom cepat aku pun bawa ustaz tu balik ke rumah sampai je ke rumah cap ustaz tu aku cakap dengan dia benda tu terjadi ke atas ustaz tu pun naik atas and aku pergi kat pintu bilik mak ayah aku lah aku takut cap sumpah aku takut so cap aku waktu tu pergi ke arah bilik mak aku and aku cuba try buka pintu dia aku pusing tombol dia kunci cap ha ini pelik dah sebab mak ayah aku ni jarang kunci bilik sebab dia nak tidur apa semua kan sebab apa-apa jadi senang and waktu tu berkunci So aku dah macam Eh kunci pula Aku nak try buka Memang tak boleh cak Aku dah try banyak kali Tak boleh Aku pun berlayar pergi atas Aku jumpa ustaz tu Ustaz tu tanya aku kat mana Aku tunjuklah kawasan bilik aku tu And bila aku tunjuk kawasan bilik aku tu Ustaz tu tengok Ustaz tu kata memang Bilik ni ada something Lepas tu ustaz tu tanya aku Dekat dalam rumah ni bilik mana je Awak tak buka lagi Ada ustaz bilik yang ni Bilik sebelah bilik aku tu Bilik store tu Memang aku tak pernah buka cap Lepas tu ustaz tu kata dengan aku Kata buka Aku pun amillah kunci. Ambil kunci sebab aku tak pernah buka pintu tu kan. Aku pun cucuk kunci aku dekat tombol pintu tu and aku pusing. Eh, pintu ni tak berkunci pula. Sebab so, selama aku kat dalam ni, pintu tu berkunci. Aku buka pintu ni tak berkunci pula. Allah, apa benda pula ni kan? So aku pun buka pintu store tu and waktu aku buka pintu tu, store tu cap dekat dalam uh, store tu ada macam satu potret tau. Potret besar gila, petak dekat area macam dinding tapi dia dah macam dalam dah tanam dengan dinding tu aku tak tahu macam mana nak cakap tapi macam tu lah situasi dia tu ustaz tu macam tengok ustaz tu cakap saya rasa inilah dia punca dia awak tolong ambilkan saya air dengan pisau waktu tu dia kata ah, ok Aku pun turun ke bawah Aku ambil air Aku ambil pisau Aku bagi ke ustaz tu Ustaz tu pun ambil air tu Dia baca-baca Dia genjiskan Dekat area portrait tu And waktu dia genjiskan Area portrait tu cap Portrait tu Dia macam Macam mana Aku boleh nampak Seolah-olah mencair tau Dia punya dakwat tu jatuh Apa semua And dia genjis, genjis, genjis. And pada waktu tu Ustaz tu kata Cuba awak tikam Pada mana, mana bahagian Portrait ni Cuba awak buat Aku pun tikam Aku tarik Tikam aku tarik And waktu aku tengah tarik tu siap Di sebalik potret tu Aku ternampak ada satu patung Macam patung voodoo tau Tapi kecil je Dekat belakang Dekat belakang uh, potret tersebut lah Waktu aku tengah carit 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 Potret tu Tiba-tiba cak Aku terdengar bunyi macam ni Mi Buat apa tu Itu suara mak aku Aku pun keluar daripada bilik tu And aku pergi jengah dekat area situ Eh Mak aku kat bawah tangga lah Pintu tu dah boleh buka lah ha, Aku pun turun lah ke bawah Untuk pergi cakap dengan mak aku Aku cakap mak Dekat atas tu mak Ada ada benda mak Nasib baik ada ustaz tu mak Dia tengah tolong kamu semua Mak okey ke kat dalam tu Okey mak okey Tadi orang cuba buka pintu mak Tak boleh mak Buka pintu apa ha, Orang dah tenang Orang dah nak try pecah Tak boleh boleh mana ada Mak tak dengar apa pun Ni ustaz mana awak bawa masuk ni Ada tu ustaz tu dekat atas dia, dia tengah buat Dia tengah buat apa tau Dekat dalam bilik tu Ustaz mana Ada dekat atas ha, Waktu tu aku pun bawa Mak aku pergi Dekat atas Untuk menunjuk Tengok lah keadaan bilik tu Aku nak tunjuk kat dia Dalam potret tu ada apa semua Sebab kita orang memang tak pernah nampak And bila sampai je dekat pintu bilik store tu cak, Mak aku tu Ustaznya aku Ustaz mana Ni lah ustaz ni Mi kamu ni ustaz mana Mi kejap, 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 kejap Aku pun berlari ke arah bilik aku Untuk periksa Puan tahu ustaz tu kat dalam tu kan Tak ada kan Ustaz mana awak bawa ni Allah risau mak ni Tak, tak, tadi Dah, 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 dah. Turun, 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 turun. Kita duduk duduk kejap duduk kejap. Ha, ah waktu tu mak aku buka semua lampu dekat dalam rumah aku tu, ha, Dia suruh aku duduk waktu tu dah 3 pagi, cap 3.40 macam tu. Dia bagi aku segelas air, aku minum. Waktu tu memang aku peluh-peluh gila, cap. Aku try call ustaz tu sekali lagi and waktu tu ni dia jawab and aku cakap lah dengan ustaz tu yang rumah aku ni kena kacau and ustaz tu just cakap dia on the way, dia sampai dalam lebih kurang 20 minit lepas tu ah dia try lah cuba buat apa yang dia boleh buat dekat dalam rumah tu and dia nasihatkan kami untuk tinggalkan rumah tu dalam seminggu lebih macam tu and aku pulang ke rumah yang lama sementara ustaz tu buat kerja dengan tim dia dekat area situ and alhamdulillah lah cap lepas je kejadian tu berlaku aku cerita semua benda yang terjadi malam tu kat ustaz ustaz kata benda tu biasa benda tu biasa memang dia nak dia nak manipulasi kau and alhamdulillah lah rumah tu sekarang semuanya okey lah sebab semua benda dah buang Okay guys, cerita yang kedua ni kita nak cerita pasal seorang pekerja kedai. Ha, di kedai makan. Ha, nama dia Abeli, dia nak kenalkan diri sebagai Abeli. Dia ni duduk dekat area klate sana. Dia kata dia pernah bekerja dekat satu kedai makan ni, a, which is kedai tom yam lah, kedai Siam. Kalau kata Kelantan orang panggil Siam apa? Siye. Kedai Siye. Ah, ha, bukan bukan mencarut, tapi itulah dia orang panggil. Kalau kat Melaka ni bukan Siye. Okay Dekat kedai tu uh, Dia kata Ada something yang happen lah And then dia nak cerita dengan korang semua Okay Abel Lee kata Ada satu malam ni cap Abeli Abel Lee ni dah kerja sini Dah lama dah uh, Adalah ada, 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 kata lama tu Tak ada lah Lama Adalah dalam 7 bulan Macam tu uh, Abel Lee ni bukanlah Tukar masak Dia macam batu-batu Kita -batu, lah uh, tak, tak adalah masak pun Bukan pandai masak pun Kedai tu ada orang masak lah Haa balai ni macam batu-batu. Haa kalau kata katok ke eh. <laughs> ha, kalau kata nak kata membuat tom tom yam. Tom yam. Ha, dah lah buruk rupa dia. Okay. Ha, dia kata kedai tu dia punya special dish is tom yam putih dia. Ah memang killer lah kedai tu kan. Hampir sana hang nak makan, hang memang makan tom yam putih. Ah tak ada benda lain lagi hang han nak makan, memang hang perabih hat tu je Dia nak cerita pasal tom yam putih ni, bukan nak kata nak cerita pasal ingredient ke apa, tapi adalah apabila dia dapat tahu pasal kedai ni sebenarnya kan. Ya Abelli nak ceritalah kat kambek semua pasal cerita serik Abelli ni. Dia kata ada satu magal ni. Abelli dok sapar kat kedah tu uh, dah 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 habis kerja lah ni habis kerja uh, dah like, pukul 10 malam le. pukul 10 malam je tu uh, kemah dah kemah dah kedai tu <laughs> aku cerita pasal Kelantan aku suka pula nak cakap pasal Kelantan tapi tak do, dok, dok tahu sangat pakai cakap tak tahu nak cakap China <laughs> bila nak start cerita ni dah berapa minit <laughs> aku macam dah bawa masa bukan 2 Okey, ok ok sorry, sorry, sorry Ada satu hari ni, Cap. Ah, Abel Lee ni pergi kat ah, kedai dia ni Waktu ah, tu pukul 10 malam Dia kata ah, Kedai dia ni cepat habis tau Dia akan start petang Dia akan tutup dalam pukul 9 malam Macam tu Pelik lah kedai Thailand ni 4 jam je dia dah tutup dah Sebab dia kata Kedai tu Quite famous juga And dia punya macam aku cakap tadi Dia punya fa favourite dish Is tom yum putih Okay Pukul 10 malam tu Abang datang balik kat kedai Abang datang balik kat kedai Sebab abang ada, ada tinggal barang Waktu tu cap Aku sampai dekat kedai tu Waktu tu Seorang Kedai tu gelap Dan kalau korang nak tahu Kedai tu area-area tepi-tepi dia Macam kawasan kampung And belakang tu Hutan tebal lah macam tu Aku sampai je dekat kedai tu cap Aku nak angkat lah bangang aku Yang tertinggal dekat area dapur tu Aku pun masuk ke dalam kedai tu Sebab aku pun tahulah Macam mana nak masuk ke kedai tu Walaupun kedai tu berkunci dari belakang kan Aku masuk ke dalam kedai tu And waktu aku sampai Ke area dapur tu cap Aku terdengar Ada bunyi kucing Tengah bergaduh Bunyi macam tu So aku macam bos Mana rata ni kucing ni gaduh pulak Bila malam, -malam. buta dia gitu, macam tu dia cakap sama seorang Dia musyah lah kan Kucing tak ada pulak bunyi Tak ada pulak kucing Tapi dengar bunyi kucing gaduh macam tu So aku pun tak ada fikir banyak lah Aku pun angkat barang aku tu And aku nak keluar daripada kedai tu And waktu aku nak keluar pada kedai tu cap aku terdengar sekali lagi bunyi kucing tu bergaduh tapi kali ini cap bunyi kucing gaduh tu datangnya daripada dekat dalam kedai aku macam eh mana datang pula kucing ni kan Aa, aku pun tak tahu lah waktu tu aku fikir apa tapi aku nak cari juga bunyi kucing tu datang dari mana, mana so aku pun pusing ke arah belakang kedai untuk tengok bunyi tu datang dari mana And waktu aku pusing ke arah belakang kedai tu cap, Aku ternampak Dekat belakang kedai tu Ada satu Macam Macam mana aku nak cakap Ada satu papan panjang tau Papan panjang yang aku tak pernah nampak Papan ni kat sini Aku pun kan jadi, jadi, jadi pelik lah Aku pun jadi pelik Tapi waktu tu aku tak nak lah Mandai-mandai kan Nak pergi buat apa waktu tu Aku macam Tengok papan tu macam ha, Tak ada apa ni ah, Balik lah Malah nak fikir kan And aku pun keluar daripada area kedai tu And aku nak pergi ke arah kenderaan aku dan waktu aku berjalan menuju ke keluar daripada kedai tu cap. Aku ternampak ada kelibat seorang lelaki berjalan daripada arah belakang aku menuju ke kedai itu. Aku mentoleh lah. Eh, mu nak gimana tu? Dia tanya orang tu. Tapi orang tu tak, bawa, tak tak cakap banyak. Dia jalan je sampai belakang. Eh, mu nak gimana deh malam-malam ni? kat kedai orang ni buat apa tu nak buat naya kat orang naya, nak niaga ni ada kata macam itulah ha, yang buat naya kat orang lah, nak berniaga kan mana tahu lah biasalah kan kita berniaga ni mesti ada orang dengki apa semua so waktu tu Chak, aku tak fikir banyak aku pun berlari pergi ya, menuju ke arah lelaki tersebut tetapi apa yang buat aku heran waktu tu lelaki tu berjalan dia lepas daripada kedai tu and berjalan terus nak masuk hutan setahu aku dekat dalam hutan tu tebal tak ada apa pun tak ada apa dia kata, tebal hutan tu dalam tak ada apa-apa tapi budak lelaki ni berjalan seolah-olah pergi ke arah ke arah uh, itulah hutan tu aku pun jadi pelik aku pun berhenti dekat area belakang kedai and aku cuba perhati brother ni nak pergi mana sebenarnya kan eh waktu tu jap aku terperanjat gila sebab masa aku tengah perhati brother tu berjalan tiba-tiba aku nampak brother tu membongkok jap dia membongkok hen dan dia jalan dia jalan depan sikit lagi Dia bongkok lagi Dia jalan depan sikit lagi Dia bongkok lagi cap Sampai ke satu tahap Dia dah nak sampai ke hutan tu cap Dia jalan Merangkak cap Dia jalan merangkak And then dia masuk Dekat dalam hutan tu Aku dah jadi tercengang kat situ Aku macam What is going on? Apa tu? Oish tak boleh jadi ni Dia kata waktu tu ha, Memang dia takut gila lah kan So aku tak fikir banyak lah cap Aku pun pusingkan badan aku Untuk patah balik ke kereta aku Eh waktu aku tengah pusing badan aku tu cap Aku ternampak dekat depan aku tu Ada banyak gila mata cap Kau pernah nampak tak kucing Bila malam mata dia jadi apa Bersinar kan Dekat depan aku tu Banyak gila Banyak gila kucing kat depan tu Aku macam Aku macam kena tekep, macam kata kepung, macam kucing bawa geng gangster dia. Ah ha, tapi memang banyak gila mata kat situ. Waktu tu aku dah terkelu dah cap. Habili tak tahu dah nak buat apa. Kaki lembik sudah ni. Lembik belaka dah ni. Dah lembiklah kaki dia kata. Dia tengok. Mana data pula kucing banyak-banyak ni Dia kata macam tu kan Dia pun pejam mata Waktu tu dalam ni memang macam Abang Joey cakap lah Dah macam mimi Bicam mimi dah ni Dia nak baca Memang dah tak boleh apa semua Memang goyang gila lah Tapi dalam dalam hati dia Dia kata dia tak kacau tempat orang uh, Dia dia just nak balik je lah Bila dia buka mata Dia kata Keadaan tu Dah okey, Dah gelap Dah tak adalah kucing-kucing tu tadi Tapi apa yang dia nampak had, hanyalah ada seekor kucing Yang datang daripada belah kiri kedai dia berjalan nak menuju ke kanan. So aku pun macam lega sikit tapi aku pun tengoklah gerak geri kucing tu. Aku pun pergi ke arah kucing tu and aku tengok dia nak pergi ke arah mana. And bila aku tengok kucing tu cap dia berjalan jalan jalan and then dia berhenti dekat area papan yang aku cakap tu tadi. Aku pun pergilah ke area papan tu. Aku hmm. pun tengok kucing ni duduk kat situ dia pandang je aku. Aku macam eh apa benda kan? Apa benda ni kan? Kenapa jadi macam ni kan? Tapi tak tahu Aku waktu tu cap Hati ni terdetik Nak pergi tengok Dekat bawah papan tu ada apa Aku pun tarik Papan tu Ke atas Waktu tu cap Aku tak tahu nak cakap apa Sebab dekat dalam papan tu Dia macam satu kotak tau Dekat bawah tu Ada Kepala Kucing Dalam nama ekor Tujuh ekor Kepala je Ha Dalam tu Kepala kucing Kepala kucing Kepala kucing Kepala kucing, kepala kucing. Aku dah jadi macam... Allahuakbar. Allahuakbar. Aku pun tutup balik kotak tu. And the waktu tu, cap, aku terdengar... Ada something... Yang macam tengah berjalan ke arah aku. Dia macam... Cik, kik, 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 kik. Kan belakang tengah otak, kan? Aku pun toleh, ha, cap. Bila aku toleh, cap, aku ternampak ada seekor makhluk yang besar juga. Dia macam gimau, tau. Dia macam tak tahulah dia macam berlari berlari ke arah aku and bila dia datang dia datang dia datang dia datang dekat dia dah jadi macam berdiri tau dia berdiri berdiri, berdiri. lepas tu aku nampak macam ada orang datang lagi kat aku oi oh, waktu tu aku tak cakap apa cap aku rempas semua benda yang ada kat area situ aku tu lari masuk dalam kereta aku buka enjin kereta waktu tu memang tak cakap banyak aku tekan aku balik terus and we'll start pada situlah Lee resign dia kata Abeli dia tak tahulah apa kepala kucing tu belakang belakang belaka tu and benda ni rahsia dia kata. Benda ni memang dia tak pernah bagi tahu siapa-siapa and sampai ke hari ni dia kata keturunan Abang Ali takkan pergi makan kat kedai tu. Popular mana pun kedai tu Abeli tak pergi makan. Dia kata macam itulah. So itulah cerita daripada Abang Takut kan? Dia buat kolektor kepala kucing tu. Dia buat kitchen ke apa? Tak tahulah. Abang Ali pun tak tahu. Si bayi Abel ni tak naik book. Ah <laughs> so itulah dia guys. Cerita yang dikongsikan a uh, kepada kita, uh, dua cerita yang berbeza. Ah uh, jadi segi konsep pembujaan tu aku tak faham sebenarnya. Ah uh, portrait tu apa benda? Dia pun tak bagi tahu rumah tu siapa. Yang Abel Lee ni pun terjumpa kucing sebab bila cerita pasal pemujaan ni. Bila cerita pasal pemujaan bila cerita pasal pemujaan ni dia sangat halus dan awak tak tahulah apa yang apa yang diorang deal kan Biasa kita tengok dalam filem ada yang kemian bagai kan tapi sebenarnya is more deeper than that so benda ni pun boleh berkaitan dengan aib dan sebagainya so aku rasa better kita tak nak ambil tahu sangat just sampai pengajaran And yep, uh, rasa cerita dia sampai sini sahaja. Uh, Acah harap korang semua terhibur. And kita jumpa di video akan datang. <laughs> akan datang. I see you when I see you. Assalamualaikum. Bye.